saya setuju dengan kata awak, iaitu awak mempercayai bahawa Tuhan itu tidak wujud kerana sains mengatakannya tidak wujud. Dan sains siapa yang kata? Yang kata itu adalah sekumpulan saintis. Betul? Now, maka saya kata, ini sekali lagi, tuan-tuan perempuan memang penat. Tuan-tuan perempuan kena ikut imagination sekali. Iaitu saya kata, awak berpegang bahawa tiada Tuhan kerana sekumpulan saintis kata Tuhan tak wujud. Betul? Dia kata, ya betul. Tak apa, saya tak akan argue yang awak salah. Saya tak akan argue. Okey? Tetapi awak mesti bersetuju dengan saya bahawa ada juga sekumpulan saintis yang hebat, sama hebat ataupun jauh lebih hebat daripada saintis yang menolak kewujudan Tuhan ini. Dan saintis ini, kumpulan saintis ini, mereka percaya kepada kewujudan Tuhan. Betul ke tidak? Ada ke tidak? Ada. Jadi soalannya, apakah kayu ukur awak memilih mengikuti saintis ini dan bukan saintis yang percaya kepada Tuhan? Because you use science. Apa kayu ukur awak? Dan setakat ini yang saya jumpa lah, tak jawab. Lalu saya kata, awak suka sains kan? Ya, suka. Saya kata, let be humble lah. Betul tak dalam sains? Mungkin di sini ada yang bagus sains. Saya kata, betul tak dalam sains? Saintis hari ini mengatakan bahawa alam ini berapa besar, mereka hanya letak nama saja, iaitu observable universe, yakni alam yang boleh dipantau setakat ini. Right? Mereka panggil sebagai observable universe, alam yang masih boleh dipantau setakat ini. Maksud dia ialah alam yang boleh dipantau menerusi teknologi yang ada pada hari ini. Saya tanya kepada dia, tapi adakah ini menafikan bahawa tak ada lagi alam lain, tak ada lagi planet lain? Saya tanya kepada dia. Dia kata no. Tapi saya tanya dia, is there any possibility bahawa ada lagi planet lain daripada yang ada di dalam alam ini? Dia kata possible. Tapi saya kata, but why science cannot prove? Why mathematics cannot prove? Lalu dia kata, sebab teknologi kita belum advance sampai ke tahap tu. Saya kata, exactly, I agree with you.